Salam bahagia dan salam satu Malaysia. Anda bersama dengan saya, Nur Fatih Osman, di dalam Melaka TV. Malaysia melalui Sekretariat Dunia Melayu Dunia Islam, DMDI, akan menyumbangkan kira-kira RM50,000 untuk membantu mangsa-mangsa banjir di Ampara, Sri Lanka yang kini mencecah seramai 300,000 orang. Bantuan dan sumbangan mesin mengepam air itu disampaikan oleh Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rustam ketika melakukan lawatan kerja di sana baru-baru ini. Hari di kawasan terjejas banjir itu, Ketua Menteri diiringi Menteri Kehakiman Sri Lanka, Ralph Hakim, pengerusi DMDI Sri Lanka, Mas Ramli dan pengurus besar DMDI Abu Bakar Abdul. Lawatan itu meliputi kawasan terjejas teruk termasuk Southeastern University, hospital, sekolah dan rumah penempatan mangsa tsunami. Sebelum mengakhiri lawatan, Ketua Menteri dan rombongan turut mengadakan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Wilayah Timur Sri Lanka, Sivanesturai Chandarakan di kediamannya. Yayasan Insan Melaka YIM kini giat menyediakan ruang dan peluang kepada pelajar-pelajar lepasan SPM yang tidak mempunyai kredit dan kelulusan untuk meneruskan pengajian ke institusi pengajian tinggi. Kursus yang disediakan ini telah mendapat pengiktirafan daripada institusi-institusi pengajian tinggi berwajib dan juga Kementerian Sumber Manusia. Sekarang ini ada 80 yang kita tengah cari pelajar yang kita bagi tajaan penuh. Maknanya bisiswa penuh. Penampang kita sediakan, dia punya yuran, allowance sekali kita bagi. Allowance 300. Allowance makan. Sebulan. Menurut Yang di-Pertua Yayasan Insan Malaysia YIM, Datuk Seri Dr. Shaharudin Awang, tiga kursus yang ditawarkan adalah teknologi automasi, mekrotronik, kerani guaman dan kursus masakan serta perhotelan.